Hai semua kawan-kawan, hari ini saya nak tunjuk semua emosi chat EE. Ada 7 semuanya kot. Yang pertama ni emot menari. Menari. Seterusnya emot menari 1. Seterusnya emot menari 2. Seterusnya emot menari 3. Lepas tu sorak. Jadi semua tu menarilah. Lepas ni kita ada emosi macam ni. Seterusnya ni kena tunjuk ya. Melambai. Ni pula ketawa. Alamak. Dah habis dah. Tu je lah semua emosi. Saya dah tunjuk semua. Jangan lupa subscribe. Semoga hidup anda bahagia. Semoga berjaya semua. Selamat tinggal semua.